送鬼个人喂喂放耶下铺那个安的都喂喂下铺那都那个心啊你的大爷们你把他个心都压给他觉得他干嘛走喂拿着你个心啊下铺你嘿为什么把那个东西变心了但是你拿着你走那个心啊把他杀了你为了钱买个变心也个心啊喂ไม่ชอบผู้ตัวนี่ก็สินะไม่น่าเลยใช่ก็เดินลุงยี่ตันแต่ชาวบ้านได้เดินลุงยี่นะเด็กก็ชอบผู้มันลุงไม่ใช่อะไรนะรู้นี่มันรวมเมย์บ้านเดินลุงยี่ก็พบมอเตอร์ไซค์เฮ้ยเอาล่ะชอบผู้นี่เฮ้ยเด็กตัวอะไรเชียร์กี่เป็นสิงเงินรู้เฮ้ยลุงพอมอเตอร์เดินลุงยี่ก็เดินมันรวมเมย์มาเลยรีฟลูร์มอเตอร์ไซค์เฮ้ยมาเกิดเมงารู้มาเกิดพบมอเตอร์ไซค์นะมันลุลุกาเลยมามันรวมเขียวตัวนะก็สินะberhak sedikit je tadi api di situ. Yo ya bang kerja. Yo cedek kali bang api. Dia sama kerono. Kan lebih mampu kerono. Kau yang tahu kali sedih ngotot pukul besar. Dendro pasar tu. Ye. Si lalu mu ah? Malu apa sama semuanya? Ye solar nan luar kabar aku ah bensin ga. Boleh kerja. Boleh kon pergi. Kawita moro. Di bawah ye. Sedikit je api. Kau kau kasih pemotor lelung ni, macam ada malu lagi, mana tahu tota. Apa cuba ada deh? Mama ada orang. Oh ya Allah kabel, astagfirullah. Nau sembilan nyesal ya Allah. Mama ada orang. Maga. Bahaya deh, fay, wajib sih deh. Mandor tosis, bola tosis tu. Aneh kabel leh ha? Kabel leh ha? Eh cakap kita dah wana he, paman dua ammi kabel leh. Indo, mana kita telefon kepada kami? Eh, cak kita dah wana om, paman dua mai kabel leh.